Yang Teramat Mulia Tengku Muhammad Faiz Petra Ibni Almarhum Sultan Ismail Petra merupakan Tengku Mahkota Kelantan. Sebelum kita lanjutkan dengan topik kali ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video menarik seterusnya. Baginda telah melangsungkan perkahwinan dengan Cik Puan Sophie Louise Johansson, seorang warga Sweden di Istana Balai Besar Kota Baru pada 19 April 2019. Semalam, Cik Puan Sophie telah memuat naik gambar berbusana kebangsaan Sweden dengan versi tersendiri, iaitu dibuat dari batik dan songket. Sempena Hari Kebangsaan Sweden, Cik Puan Sophie jelas terlihat cantik dan anggun. Di ruang komen, posting berkenaan dipenuhi dengan pujian dari pengikut. Ramai yang memuji kecantikan Cik Puan Sophie serta memuji busana yang dihasilkan itu sangat kreatif. Tinjauan di Instagram, jelas kelihatan kebahagiaan di wajah Cik Puan Sophie yang kini berusia 35 tahun di sisi Tengku Mahkota Kelantan. Apapun, semoga yang indah-indah saja untuk Cik Puan Sophie dan Tengku Dr. Muhammad Faiz Petra Ibni Sultan Ismail Petra.